Ini mama gede banget. Wah. Dede. Tak dulu mah. Kegedean. Kok licinnya deh? Mama nengok mah. Hai. Kali mana nih mah? Cihonje. Cihonje. Sumedang ya mah ya. Termasuknya Sumedang ya mah. Iya. Dan Sinta. Oh, ini diperbesar nih. Ini diperbesar. Oi. Oi, Sinta. Ini diperbesar. Teh Mimin, dadah. Diperbesar nih. Dadah.